guna segres dari kumpulan 12. Nombor metrik saya adalah AA201052. Hai, nama saya Muhammad Mazlan bin Mustafa dari kumpulan 11 dan nombor metrik saya adalah AA201204. Hai, saya Yong Kahau, saya daripada kumpulan 12, modul nilai dan etikal. Nombor metrik saya ialah AA201279. Nama saya Ong Kang Nen dari kumpulan 12. Nombor metrik saya adalah AA201302. Thank you.